everyone, today I got some awards to tell you. Okay, what you want tell my friend? I got the Platinum Award. Okay. And I got Star of the Week. Okay, macam mana? Kejap. I got Star of the Week for English for writing an interesting opening to a story. Okay, Star good boy. A Platinum Award because of finishing math work for 30 seconds. Okay. And finishing the math. Apa tu? Finishing a math work again for 1 minute. Okay. And again. Yes. And having the most points in my class. And the last one. The only and the only one. Being helpful, kind and concentrate. What is concentrate? Concentrate, you focus on that thing. Oh, aku ingat kau jual jamu. Concentrate, jujur buat ketat. Not like that. No. What is it actually? That's it, you focus to something. Water. No. Water. Mek. Bagi susu. Even we are give her milk, they still crying. We don't know why. Actually, we already giving medicine and meet a doctor. Doctor said this baby have a character, always crying. We try to take care. Mm-hmm. Yeah, always babies in this age is crying. Difficult to deal with. Yeah. This one, you see, we meet a doctor. Mm-hmm. Doctor giving everything. Jadi dia letak. Ni minah kan? Minah ni? Gak minah. Gak minah. Buatlah apa pun kat dia, dia tak nangis. Jujur dia beritahu, dia memang menduga. Tapi saya kuatkan iman. Kuatkan hati dan perasaan dia tu. Kuatkan telinga. Kita pergi baby lagi kan. Tak berdosa. Kita ada. Dia bagi ubat. Tengok orang kata kita tak bagi ubat. Bagi ubat, tengok ubat apa pun tahu dia. Ubat apa tu? Ubat nak cairkan dia punya kahak tu. Oh. Dia kan bagi dia tadi. Kita zoom sikit sini. Oh, nak manja ha macam tu ha. Ha, dia nak manja macam ni. Dah bagi susu, dah mandi, dah apa dah ustaz yang baik lagi budiman. Dah bagi ubat, dah bagi injection, dah rambut raya bain je tak. Rambut apa? Rambut raya. Pusing. Pusing. Dia dah betul-betul baim. Kepala ke sini, orang nak tengok tu. Hesham tak baim juga. Mama kata dia. Nak potong rambut macam siapa? Macam Ali boleh. Macam Ali orang potong kan. Rambut dia macam Maim. Rambut dia macam sekarang ni kita potong rambut siapa pula? Cuba bangun diri stand up. Bangun tu. Ha ni anak-anak saya ni tengok. Tengok gambar dia. Belum. Saya pun tengok gambar tengok ni. Diam. Diam. Mandi. Ow. Mandi dulu. Mandi. Ini dah sekejap. Awak. Yom dengan Aminah belum mandi. Apa pun belum mandi. Aminah nak minum susu tak? Aminah nak yang tu. Dah besar dah. Dia jumpa korang tengok ni. Besar. Aminah nak dengar abang nyanyi tak? Nak dengar? Yom nak dengar tak abang nak nyanyi? Khas untuk anak-anak saya. Dia saya nyanyi. Kenapa anak kembar lah pula ni Datuk? Satu Minah. Satu Koyum. Ni buat kejulung kalinya Koyum senyap. Nak kena dukung senyap. Dia cuba letak. Dia nak dengar saya menyanyi kot kak. Nak dengar tak nyanyi lah tu. Orang cakap anak asal ni hitam lah, gelap lah. Tapi tengok bila saya dah bela lama-lama, dah cerah tu. Nampak tak? Belum mandi ni. Mata dia brown. Aminah. Tengok. Dapat je comel. Sebab tu saya kata, Alhamdulillah, dah betul makin comel. Bijak dan tak buat perangai. Tak bising. Bijak sangat mata dia. Kulit makin cerah. Sampai orang kata pergi mana-mana, orang yang tak kenal saya lah. Orang Cina, Your doctor. Yes. Same. Sama lah, nampak? Makin form, nampak? Cuba zoom. Comel tak? Makin cerah kulit dia.
Kalau Amin lahir tak patut jadi lelah lagi comel.